UniMap telah mendahului pungutan pingat setelah berakhirnya hari pertama Sukan Staff Universiti Malaysia semalam. UniMap telah mengumpul sebanyak 3 pingat emas, 4 pingat perak dan 3 pingat gangsa. UniMap mendapat emas dalam acara larian 1500 kategori lelaki senior, 1500 kategori wanita dan lontar peluru kategori wanita. Daripada aksi semalam, terdapat beberapa rekod baru yang dicatatkan. Untuk acara lompat jauh kategori wanita, Umi Naziha daripada Universiti Islam Antarabangsa Malaysia mencatatkan rekod baru dengan jarak 4.66 meter. Manakala saudara AJ Gadeswaran daripada Universiti Sains Malaysia mencatatkan rekod baru dalam larian 1500 meter untuk kategori lelaki veteran dengan catatan masa 4.47 minit. Dan akhirnya untuk larian 1500 meter kategori lelaki senior, saudara Muhammad Hafiz daripada Universiti Malaysia Perlis telah mencatatkan masa terbaru iaitu 4.24 minit. Saksikanlah perkembangan seterusnya di USM TV. Saya Edmund Wong.